Hai korang, boleh nak masak kerutuk ayam. Okey, bawang kecil dalam 12 biji, bawang putih dalam 5 ulas kita kisarkan. Kita masukkan 1 pek rempah kerutuk adabi. Jadi paste. Okey, dah siap ni. Kita ketepikan dulu. Okey, sedikit kerisik. 2 batang serai. Santan kotak. Okey, paste asam jawa extra adabi, sedikit air. Kita nak sediakan untuk bahan tumis, 5 ulas bawang putih. Lengkuas. Okey, halia. Okay, sedikit air. Okay. Okay, korang dah siap dah bahan untuk menumis. Sekarang kita tumis ya. Okay, kita tumiskan bahan kita tadi. Kita tumis ni sampai wangi. Masukkan serai. Kita masukkan paste rempah tadi. Ok korang, kita tumis ni sampai besar minyak. Masak rempah dia. Baru kita masukkan air. Ini boleh masukkan kerisi. Ini boleh masukkan paste asam jawa dalam setengah sebiji. Okay. Okay, sekarang kita masukkan santan pekat. Boleh dah setengah kotak je. Sedang kan. Sekarang kita biar dia masak sampai pekat ya. Sampai ayam pun masak. Okay, boleh pastikan dengan garam. Sedikit gula. Okay, korang ni dah hampir siap dah. Okay korang, ayam kerutuk mari dah siap.